Oi, sono io. La campagna Apple vorrà dire. Oi, sono trovata un uomo la campagna Apple. Sono io. Buona animazione. Sono io. Oi, la dottor io come lì. Oi. Bukan. Nabe sabar nak karun dia. Kalau dak pudun mau karun dia ke utang usaha lah kau rendah. Yesus. Tambah lagi ku. Sorry ulung. Tambah lagi kamu suhu. Tadi aku kata, ibu nak problem lah. Oh lagi lah, mau kuarta apa lagi karun lagi bayar uang. Pasti lah dia dia. Pertama aku barang gay bah. Nya. Oh lagi lagi usaha nak kau dia. Ibu nak problem lah. Baik kami. Ibu nak. Sering tak kita kembali lagi. Sabar. Tidak. Bapa kita tadi. Dia kata tu yang dari berkebuang. Bawa lagi lagi entah. Ulu kau, suara kau dikarut eh? Ini muda problem ah. No. Suara. Di muka ulu dah dikarut. Problem ah. Tambang tu kau ni. Lagi entah. Masalah apa? Gambar bawa kita kan? Aku gambar ada kau ni bagi pedakup aku sungguh macam kau tak. Ulu lagi eh? Oh lagi. Suara kau dah problem. Pernah dah kau bi? Tambah ni sorry. Lu kita kau. Sambil.